Selamat datang ke channel YouTube Syazwan. Jika anda rasa konten di channel ini menarik, silakan klik button subscribe. Mula-mula buka Google, search merge PDF, kemudian klik website ini. Link website telah disediakan di ruangan komen. Klik select PDF files. Pilih file PDF yang anda nak merge atau combinekan. Contohnya seperti ini. Kemudian klik open. Ia akan jadi seperti ini dan anda juga boleh ubah-ubah file ikut kedudukan yang anda suka. Kemudian klik merge PDF. Jika ia tidak auto download, anda klik saja pada download merge PDF. Dan inilah hasil daripada merge PDF tersebut. Jika anda nak merge lagi file PDF, klik pada ikon anak panah ke kiri. Ulang semula langkah. Klik pada select PDF files. Pilih file PDF yang ingin di-combine ataupun merge. Kemudian klik merge PDF. Ianya akan auto download. Kalau tidak auto download, klik pada download merge PDF. Ianya akan jadi begini. Inilah hasilnya. Ini adalah antara file PDF yang telah di-combine ataupun merge tadi. Dah siap. Terima kasih para viewer dan subscriber. Jika anda rasa konten di channel ini menarik, jangan lupa untuk klik button subscribe.